K-A-T-A-K, kantak. Salam sejahtera. Sebelum kita mulakan, elok kita lihat terlebih dahulu berkaitan dengan info Flipgrid. Langkah yang pertama, kita perlu mendaftar dulu di website Flipgrid. Sebagai guru kita mendaftar untuk educator, manakala untuk murid nanti kita akan bagi kod. Untuk mendaftar, cikgu boleh gunakan Google ataupun Microsoft menggunakan akaun delima yang dibekalkan oleh kementerian. Cikgu daftar sahaja mengikut step-step yang telah ditetapkan oleh Flipgrid. Apa-apa yang berkaitan. Kemudian kita isikan butiran ringkas profil. Kemudian Flipgrid akan mengalu-alukan kedatangan kita dan memberikan 3 langkah mudah untuk mencipta grup. Jadi jom kita lihat dulu bagaimana untuk mencipta grup. Untuk peserta nanti kita boleh buat sama ada grup private ataupun public. Untuk group name atau kumpulan, biasanya kita letak nama mata pelajaran. Manakala untuk permission pada kali ini saya pilih public, memandangkan kita buat secara terbuka. Baik, kalau cikgu lihat ada join code di situ, itu kita copy untuk murid nanti. Untuk personalize, ini hanya pilihan saja. Kalau cikgu tak tukar pun tak mengapa. Ianya berkaitan dengan banner seperti yang ada dalam Google Classroom, Canva, ya. Jadi terpulang kepada cikgu, sama ada cikgu nak tukar terus ataupun kemudian. Kita create group kalau kita rasa puas hati dengan apa yang telah diisi. Jadi link kita sekarang telah pun siap untuk di-share, sama ada dalam Google Classroom, pada WhatsApp ataupun pada website yang bakal kita letakkan nanti. Sekarang grup kita dah lengkap. Kalau kita tengok ada satu topik di situ, itu merupakan topik contoh yang ada. Kita juga boleh tambah seorang pembantu, add co-pilot. Seterusnya untuk memberi tugasan, kita tekan add a topic. Masukkan nama dan tajuk latihan yang bakal kita berikan kepada murid. Kemudian kita isikan arahan ataupun soalan-soalan yang kita nak berbincang dengan murid pada ruangan prompt. Pada bahagian media, kita boleh masukkan sekali bersama dengan soalan-soalan yang kita nak masukkan. Baik, bagaimanapun ada sesetengahnya ni tak support pada telefon bimbit. Untuk topik juga kita perlu set sama ada kita nak public ataupun private, seperti mana untuk group tadi. Kalau kita tetapkan private, kita kena tambah murid melalui student email ataupun melalui username. Walaupun kita pilih public sekalipun, murid perlu mendaftar ataupun sign in semasa menjawab soalan. Kalau pada telefon, mereka perlu download aplikasi Flipgrid. Untuk
Untuk topik moderation, kita kekalkan ianya on supaya kita dapat tapis video sebelum kita publish kepada murid. Untuk tetapan lain rasanya tidak ada masalah. Dari segi komen, dari segi masa kita boleh tukar. Close caption atau sari kata, setakat ini belum ada lagi bahasa Melayu. Seterusnya kita create topik. Selepas berjaya buat topik, dia akan keluarkan satu link untuk kita copy. Link atau kod untuk grup dan topik tak sama sebab fungsi dia pun berbeza. Kita juga boleh join topik yang kita hasilkan untuk pastikan ianya berfungsi. Tadi kita hasilkan melalui komputer, sekarang cuba kita join sebagai student di telefon. Kita pilih akaun yang berbeza selain daripada akaun delima. Sebaik saja masuk, murid boleh terus menekan butang rakaman. Selesai rakaman, video tadi boleh terus diedit dan dihantar dengan kadar segera. Setiap rakaman yang dihantar boleh terus disemak oleh guru dan diberikan respon yang bersesuaian. Paparan Flipgrid melalui aplikasi telefon sebenarnya agak terhad fungsinya kerana ia tidak ada beberapa fungsi seperti mana di desktop ataupun komputer. Terutamanya untuk download video, download cover image, download caption dan sebagainya. Menariknya pada komputer juga kita boleh rekod komen dan juga menghantar feedback secara video. Itu saja. Bye bye.